like who you need. Ooh, wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Jadi dekat saya punya viewer ni, siapa yang belum masuk ke Division 1, korang komen dekat bawah. Sebab hari ni saya nak bagi korang tips macam mana nak masuk ke Division 1. Korang boleh try guna practice pakai formation yang saya tengah pakai sekarang ni. Sebab formation ni pun saya selalu pakai juga dekat dalam live, and saya selesa guna formation ni. Dia bukan position game, bukan lombo counter, tapi saya main quick counter eh. Okay, jom kita masuk dekat formation dia. Formation ni tak payah nak cari daripada club mana, club mana, korang boleh dapatkan sendiri dekat eFootball ni. Korang pergi dekat chain formation, korang cari, korang boleh cari 4-3-2-1. Okey, jadi yang tu lah, yang saya tengah tekan tu. Okey, korang pilih atas 4-3-1-2 tu, 4-3-2-1. Manager saya pakai Ziedler sebab kick counter dia paling tinggi, jadi korang boleh dapatkan Ziedler juga. Sekarang ni saya nak bagi tips dekat korang untuk build korang punya squad 4-3-2-1 ya. Yeah. Tapi saya selalu rombak aje. Mana saya nak main saya letak. Tapi kalau korang nak try, korang boleh pakai goalkeeper, tak kisah untuk defensive ke ataupun offensive goalkeeper, korang mana-mana yang sesuai dengan korang. Okey, untuk CB saya sarankan pakai satu destroyer atau extra from man, and yang wajib kena ada build up. Tapi kat sini saya nak pakai, saya baru dapat Pepe geng tadi, jadi kita akan letak Pepe lah. Mantap lah Pepe yang ni, dia build up eh. Kita boleh review dia sekali. Pepe kita combo dengan Ramos. Ramos kat ni dia extra from man. Kalau korang nak tukar pakai destroyer pun okey juga, tak ada masalah. Lepas tu untuk LB, korang boleh pakai defensive fullback ataupun attacking fullback. Lepas tu untuk RB pun korang boleh pakai defensive fullback ataupun attacking fullback, tak kisah. Tapi kalau saya kadang-kadang belah RB saya letak defensive fullback, LB saya letak attacking fullback. Tengoklah belah mana yang opponent korang tu suka spam crossing. Tapi kalau untuk main safe, korang letak je dua-dua defensive fullback. Untuk attacking fullback pun tak apa juga eh. Okay, untuk DMF korang kena pakai anchor man. Yang ni sebab saya review dah hari tu, jadi saya akan try. Okay, saya pakai Rodri eh. Rodri anchor man. Okay, korang kena ikut ni anchor man. Lepas tu CMF, better korang cari CMF yang box to box. Sebab box to box ni dia boleh untuk attacking dan juga defending eh. Pastikan box to box korang banyak, bawa banyak lah ya. Lepas tu belah sini, kalau korang nak pakai dua box to box pun okey juga. Tapi saya satu pakai creative playmaker ataupun orchestrator. Gavi ni creative playmaker, jadi saya pakai juga. Yang penting korang ada box to box lah. Macam dekat substitute, saya dah standby satu box to box. Saya pakai Mac Alistair. Okay, box to box. Lepas tu untuk AMF, korang pakai, saya sarankan pakai whole player macam Cruyff ni. Tak kisahlah whole player apa korang ada, ataupun korang boleh pakai creative playmaker. Yang penting dia ada double touch. Kalau korang kena practice juga double touch untuk formation ni. Alright, yang ni saya pakai Hulit. Hulit dia creative playmaker, tapi saya pasang double touch dekat dia. Lepas tu untuk CF, terserah korang. Korang nak pakai target man, korang nak pakai deep line forward, korang nak pakai goal poacher, mana-mana yang korang suka. Tapi macam saya suka pakai macam Griezmann ni deep lying forward eh. Sebab deep lying forward ni dia akan join untuk defend, and korang punya whole player ni akan naik ke atas. Jadi untuk korang attacking, attacking untuk 4-3-2-1 ni bukan daripada wing eh. Maksudnya daripada tengah. Contoh daripada Cruyff ni, dia akan attack belah sini. So nanti kalau dalam game, korang kena main pass and move juga untuk gerakkan korang punya CMF ni sekali. Contoh kalau korang tengah, apa tak tekan. Okay, contoh kalau korang tengah attacking kan, korang main pass and move biar korang punya CMF ni lari untuk buka bahagian tepi ni juga. So korang boleh main skill masuk ke dalam and try score eh. Itu sahaja cara main dia. Jadi kita akan try. Mungkin korang kena belajar juga, sebab saya dah hafal dah player saya, mana ni nak lari ke mana, ni nak lari ke mana. Jadi korang kena hafal jugalah player tu lari ke mana. Jadi let's go, kita versus user match. Okay gang, kita jumpa opponent. Let's go, proceed lawan dengan Kalasit FC. Jumpanya Division 2 pula. Division 2 dah lah kena main betul-betul gang, sebab player Division 2 mesti nak menang punya. Okay, kita akan lawan dengan 4-2-2. Okay, dia pakai lombo counter eh. Lombo counter, saya pakai quick counter. Let's go. Okay, untuk formation dia pun korang kena hafal tau player korang tengah lari ke mana. Better korang kalau nak main pass and move, tengok player tu lari ke mana, baru korang passing. Jangan terus passing je. Kadang-kadang kena kaki panjang, tu yang problem tu. Okay, mana kosong passing, mana kosong passing. Okay, sini kosong. Okay, lag. Bawah sini pula, bagi balik. Okey, tengah terbuka. Nice. Let's go. Alamak.
Tak lepas, tak lepas. Okay, cun. Ada Pepe. Okay, sini. Nice. Palacios. Lalu. Eh, boleh pula. Cun Rodri. Double touch. Mantul. Ya Allah. Tak dapat dah. Okay, cun. Defend, defend, defend. Jauh sangat. Pepe dengan Ramos ni bos. Mantap ke Trida. Oi, ada kakak dia. Santai, santai. Mantap. Bagi balik sini. Let's go Kulit. Okay, Palacios. Chun. Alah, offside kalau kena. Nasib baik. Santai, Pepe. Pepe saya dah hampir ke depan dah. Chun. Kulit. Ramos. Mantul. Ya Allah, kuat pula dah bola dia. Rodri. Nice. Ada si nasi tu pula. Okay, santai. Mantap. Kamavinga. Chun. Ya Allah. Defend, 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 defend. Eh! Ya Allah, boleh lepas eh. Bahaya tu. Hai! Bukan keeper saya tepis ke tadi? Okay, Griezmann dengan Van Dijk. Chun. Sana. Ya Allah, tertutup lagi. Tertutup lagi, santai. Chun. Hussein Lu. Okay, gap offside pula dah. Keeper dia Ohan. Tanduk Pepe. Nice. Oi, baru kena play saya terus dia tengok whistle eh. Okay, 0-0. Tengok minit 60 boleh dapat goal ke tak. Kalau tak, kita terpaksa masukkan Su. Okay, Mo Salah. Ini bukan Mo Salah CF ni dia pakai ni. Mo Salah wing dia paksa main CF. Chun. Chun, alright. Sini kosong. Weh, serius lah Casemiro. Chun, sana. Alright, sini kosong. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ah, kalau saya tak main pas saya kena Kulit tu, memang takkan kena depan Kulit tu. Okay, Chun, 1-0. Okay, CR kita suruh dia buka boot balik. Okay, nice. Sini. Mana kosong, passing. Let's go. Passing balik. Okay, let's go Gavi. Gavi ni offside je. Okay, Ohan. Mantap, Kamavinga. Bagi mana kosong, Gavi. Alright, Gavi. Lalu. Okay. Let's go. Ya Allah. Aduh, tinggal shoot. Tinggal shoot je tu. Chun. Hai, silap. Gertruda. Nice. Boleh ada kaki eh macam tu. Pepe. Salah. Nice. Okay. Let lu. Sana kosong. Pusing. Chun. Sini Griezmann. Double touch. Shoot.
Oh ya Allah, kalau masuk lawa tu geng. Okey, Ohan. Bola ke depan lagi. Tanduk, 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 tanduk. Ramos. Jangan bagi dia masuk. Mantap Pepe. Tak sia-sia saya dapat dia. Let's go, let's go, counter attack. Okay, Griezmann. Let lu. Okay. Ah, Davis dia dah, Davis dia dah tunggulah geng. Chun. Pepe. Mantul, dua kaki parap kat sini. Sini kosong. Okay, tu silap saya. Gavi. Ya Allah Gavi. Marah Gavi ya geng. Dia yang buat problem eh. Okay, dia nak throw lagi. Mantul. Mantul Kamavinga. Kamavinga. Mantap lah Getrida. Let's go. Alright. Tepi sini. Ya Allah tak lepas eh. Bahaya, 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 bahaya. Pepe, I trust you Pepe. Mantap Pepe. Oh, sambil-sambil kita review Pepe sekali eh. Alright, 1-0 je. Tapi defense saya semuanya padu-padu. Itulah korang kena letak satu extra front man ataupun destroyer and satu build up eh. Kau nampak Pepe, ui Pepe perform kau-kau mate. Pepe, interception saya sampai 21. Power Pepe. Play rating Pepe. Okay, Pepe bawa Ramos eh. Okay, yang itu saja video saya untuk hari ini. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye. Assalamualaikum.